Hai semua, wanakam. Hari ini Puspa nak masak ikan terisi, masak lemak cili api. Kita tengokkan bahan-bahannya. Kita tengokkan ikan dulu. Ni dia ikan terisi. Puspa ambil satu ekor lah. Dah dipotong, dah bersihkan. Sekarang Puspa nak masukkan garam sedikit. Sedikit garam dengan kunyit, serbuk kunyit. Puspa masukkan sikit. Sikit je lah, nak goreng dia dulu, nak gorengkan. Okey, nanti Puspa nak goreng. Okey, kita tengok bahan seterusnya. Puspa gunakan belacan dalam 3 cm, cili padi merah dalam agak-agak dalam 12 biji Puspa gunakan, bawang putih 5 ulas, yang ni nanti dulu ni, asam keping Puspa gunakan satu, bawang rose 4 biji, yang ni bawang besar 1 biji Puspa dah potong-potong. Yang bahan ni semua Puspa nak tumiskan dulu dalam minyak, lepas tu Puspa nak blender nak kisar dia halus. Okey. Dan bahan seterusnya Puspa gunakan masak lemak cili api ni, biasanya gunakan santan, tapi terpulang lah Puspa suka gunakan susu tepung everyday macam biasa. So Puspa gunakan yang ni pun sedap, kalau nak cuba boleh juga. Kalau nak gunakan dengan santan pun boleh, tak ada masalah. Okey, dan seterusnya bahan perasa ni dia Puspa gunakan ni, perasa tumis, biasa tumis ayam. Okey, sekarang Puspa nak gorengkan dulu ya ikannya. Okey, sekarang Puspa nak gorengkan ikannya dulu. Okey, Puspa. Okey, Puspa nak gorengkan dulu. Okey, sambil Puspa tengah gorengkan ikan ni dulu, Puspa nak tumiskan bahan-bahan ni tadi Puspa tuangkan sedikit minyak. Sedikit saja minyak dia, nanti Puspa nak kisarkan. So sedikit saja minyaknya, sebab belacan tu nak kena goreng. So sekali lah harum Puspa gorengkan. Okey, tunggu minyak panas. Okey, Puspa masukkan bahan-bahan tadi tumis. Kecuali asam keping ni nanti dulu. Asam keping ni nanti dulu Okey, kita gorengkan dulu. Tumis. Okey. Kita nak tengokkan ikan Tumpukan ni. Balikkan. Gorengkan sekali lagi. Baru sekejap masak lemak cili api ni, ikan terisi ni, lepas goreng dia sedap. Okey, kita tumiskan ni dulu. Benda lagi tumis lekap. Okey, kita dah agak tumis Sekejap je tumis dia. Kita matikan api. Dia akan disejuk dulu sebab tak boleh masuk panas-panas ni. Tak boleh masuk kat blender ni. Kita tunggu dia sejuk sekejap. Okey, baik. Sekarang Puspa dah gorengkan ikannya. Dah siap goreng. Sekarang Puspa nak kisar bahan ni. Dah sejuk, so boleh masukkan. Puspa kisarkan bahan ni dulu Masukkan. Okay, sekarang Puspa nak kisarkan bahan ni tadi. Okay. On off je Satu. Dua. Macam tu je Jangan halus sangat. Kisar lebih kurang je untuk masak lemak cili api ni. Dah macam tu je dah. On off 3 kali. Dah okey Okey, Puspa dah siapkan bahan tadi yang kisar ni. Okey, dah siap. Okey, tinggal nak masak je. Okey, Puspa nak mulakan Okey, tuang minyak. Agak-agak jangan banyak. Macam masak dalam 3 sudu. Okey. Puspa masukkan dalam 3 sudu Okey, sekarang Puspa nak masukkan bahan yang tadi yang dah kisar ni Okay.
mentah eh. Okey. Mince, Puspa masukkan sedikit garam eh. Biar dia pecah minyak dulu. Ya kan? Okey, dah pecah minyak. Sekarang Puspa nak masukkan ni eh, susunya. So everyday. Ikut cita rasa masing nak masuk santan pun boleh. Okey, kacau. Okey, tekan. Tambah lagi eh, supaya masukkan 2 mangkuk. Masukkan 2 mangkuk eh. Seterusnya Puspa masukkan garam 1 sudu kecil, kunyit sedikit eh, serbuk kunyit. Okey, Puspa masukkan perencah ya, perencah kunyit sayang ni dalam. Puspa pakai 2 sudu kecil. Okey. Dan boleh masukkan asam keping 1 ni eh. Biarkan dulu. Nanti Puspa nak masukkan ikan eh. Okey, agak ni dah nak agak dah mendidih eh. Belum. Sebelum tu kita boleh masukkan ikan. Kalau pakai santan ni kena kacau lah, takut nanti pecah santan nanti tak sedap eh. Kalau macam susu ni kira okey. So, Puspa masukkan ikan eh. Kita biarkan dalam 5 minit. Eh. Okey. Okey, kita tengokkan lemak cili api ikan kita Puspa ni eh. Ah, sedap ni bau ni. Okey, dah ikan jangan lama. Kira dah 5 minit dah okey. Dah mendidih. Puspa matikan. Tinggal nak hidang sahaja. Baik. Dah siap pun lemak cili api ikan eh. Ikan gerisi ni. Dah siap. Ni memang sedap ni. Puspa tak gunakan santan eh. Ha, tu. So, different dia lah. Cubalah dengan pakai susu tepung everyday ni. Puspa kerinti memang sedap. Okey, seperti biasa eh, Puspa mohon subscribe, like dan share kepada keluarga dan rakan-rakan anda supaya mereka juga dapat memanfaatkan video ni. Sekian, terima kasih. Selamat mencuba. Jumpa esok. Bye.